nak kena buat apa dulu? Okay. Nasi dulu, ambil nasi dulu. Yang kedua kita. Alamak. Nampak tu. Alamak. Kau jangan kopi aku tau. Aku tak kopi, tapi kau lapas kan. Jadi aku ikut je. 1, 2, 3, 4. Kejap, ayam goreng. Dia panjang tu. Assalamualaikum. Best. Wah. Assalamualaikum semuanya. Hari ini Jom Try Kerja special sangat. Tada, ada Moy. Bukan pasal ada Moy je. Moy, pasal apa? Hari ini adalah episod terakhir Jom Try Kerja tau. Kita dah buat 10 episod. Lagipun selalu aku dengan content creator muda. Okay. Tapi oleh kerana ramai orang cakap kau lebih muda daripada aku kan? Itu dia. Lagi muda ni. Kau suka nasi padang kan? It's my favorite food dan saya memang nak sangat rasalah nasi padang hari ni. Okey, aku ada teka-teki nak kasi kau boleh? Boleh, boleh. Okey. Dalam banyak-banyak nasi, nasi apa yang kau makan sikit pun bagus, kau makan banyak, terlalu banyak pun bagus? Apa dia? Nasi kan? Tambah. Nasi tambah salah. Apa eh? Nasihat. Okey, okey, okey. Kita nak mulakan. Ini confirm bukan Gen Z punya teka-teki. Ini bapa-bapa punya, Jom. Okey, hari ini kita akan bertemu dengan pemilik-pemilik istimewa nasi padang. Kau dah ready? Sangat ready. Okey, anda dah ready? Kalau semua dah ready, mari kita jom try kerja. Okey, ini dia pemilik-pemilik generasi kedua istimewa nasi padang, Hadi dan juga Nur Hafizam. Wow. Okey. Muda-muda belaka eh. Itu dia. Macam mana kenapa you all nak take over eh this business? Okey, sebenarnya kita tengok business ni kalau macam parents kan macam tak ada plan untuk handover, tak ada succession plan, kita pun worry juga pasal mungkin business ni akan just die off je gitu kan. Jadi kita bimbang lah pasal dah selalu tengok makanan ni, hari-hari tengok. Okay, macam sayang kan. So, let's go in lah. Let's do this lah. Ini mesti ada cabaran tak, Hafiza? Cabaran nak ambil alih dan... Banyak cabaran dia. Ada nak ambil resepi, pada old customer, new customer, dia punya outlook, muka-muka baru. So, there's a lot of challenges lah. Tapi Alhamdulillah, we still belajar sampai sekarang with all the positive and negative feedback, we just take it as a challenge and just do it as a positive feedback. Yeah. Tapi yang menarik, kedua-duanya suami isteri nak menceburi bidang yang sama. Jadi to me that's a plus point. Macam kita lah. Dari tadi saya tengok orang punya queue ni non-stop. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang menariknya, your customer ni bukan saja orang kita eh? Tapi orang lain juga. Macam mana you tarik para pelanggan yang bukan orang Melayu ni? Jadi bagi kita pula, kita sebenarnya kita tweak resepi tu waktu mama punya time tu kan. Dah memang manage tu resepi untuk fit dia punya taste bud lah. Cita rasa semua kaum. Supaya kita masak untuk cita rasa orang, bukan untuk cita rasa kita sendiri. Hari ni, Linda dan saya, kita adalah para pekerja anda. You ada kerja pekerja ekstra. Para makan aja. Kan? Sebelum makan kena kerja dulu. Jadi apa yang nak kita buat hari ini? Apa cabaran dia? I nak you ikut cakap I. Okay. Apa yang I suruh, kan? You okay, buat. Senang. I have my standards inside. So apa yang I suruh, you buatlah. Okay, saya tak boleh tukar fikiran sekarang eh. Tak boleh. Tak boleh. Too late. Okay. Nari punya kerja senang aja actually. Yeah. I want you to do plating for my best menu. So basically is nasi ambeng platter for two. So kalau dine in is with my gold platter. Ini gold platter eh. Okay, banana leaf ni you kena lap, potong. Then after that we go and take the rice. So two scoops of rice. Dua scoop eh. Yes, flat eh. Taruh kat tengah. Masih taruh tengah, cantik-cantik gini. Okay. Yes. Okay. Then after that, we go with first rendang. Dua rendang. Satu. Okay, dua. Okay. Then after that, followed by sambal goreng. So, one scoop of sambal goreng. Yes. Right. Okay. Then after that, go up. My terung belado. Generous eh, your portion ni. For 2%. Oh, ya. Yeah, betul eh. Right. So, bagadil dua. Okay. Jangan main-main tengok tau. Kena buat betul-betul. Yes, okay, paru dua. Okay. Then followed by
bilis sambal. Then after that, kita nak kena buat the urap. Okay, pusing this side. The urap dia basically kita punya tauge. Tauge. Okay. Okay. Then after that, bit of my kacang panjang. Kacang panjang. Then my urap punya kelapa. Okay. Si urap-urap dia. Serunding up here. And then sambal belacan. Sini. Taruh sebelah sini. Wah, okay. Dia siap eh. My ikan kering. Wow. Okay. And then my chicken first. Boleh taruh tepi dah tak cukup tempat. Satu. Dua. Oops, don't say too much. Right. Okay. So this is it. Okay, wow. Tengok. Okay, so ini complete set maknanya. That's all eh. Wow. That's all. That's sekarang mereka dah suruh kita buat dua-dua buat serentak. Nasi ambang platter for two. Untuk dua orang. Kita buat je. Okay, let's go. Okay, okay, so saya dah ada dia punya pinggang. Nak kena buat apa dulu? Okay, nasi dulu. Ambil nasi dulu. Kenapa kena gunting? Tak payah lah. Banana leaf ni, you kena lap. Potong. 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 Okay, aku tak nak gunting apa-apa. You take aku tak nak rice first lah. Okay, saya ambil rice dulu. You must copy me. Okay, so untuk dua, tekan dengan dia. Satu. Eh, lembutlah nasi dia. Okay, nasi dia lembut. Yang kedua, kita... Alamak! Nampak tu? Alamak! Alamak! Dia tergurai. Okay, so saya akan teruskan yang pertama sekali tadi dia ambil rendang dulu. Tu rendang dua orang. Dua. Okay, kemudian terung. Terung. Terung balado. Satu je. Kemah. Kemudian sambal goreng. Kau jangan copy aku tau. Aku tak copy tapi kau lafazkan. Jadi aku ikut je. Sambal goreng. Nasi kau banyak ke apa? Banyak sangat. Untuk dua orang apa? Dan jangan gaduh, jangan gaduh. Okay, so sambal goreng. Tengok, alamak. Aku pula yang lapar sih. Satu, dua, tiga, empat. Kejap, ayam goreng. Aku dah... Terima kasih. Kau buat dulu lah. Selamat. Satu. The first to happen eh. Ya, ada time limit tau. Sekarang saya nak buat urap-urap dia. Tadi aku nampak dia buat tauge dulu. Tengok betul ke tak ni eh. Tauge. Cukup tak? Okay. Ni taruh apa pula? Dua eh. Kira ni apa dia panggil ni? Serunding apa ni? Urap. Oh, ni ni kira urap. Kelapa urap. Kelapa. Maklumlah, orang tak makan urap. Serunding ni taruh ke atas. Eh, nasi aku ni ya Allah tak senonoh ah. Tadi dia punya bulat dah. Kau punya nama dia. Okay, dua. Okay, last is kejap. Belacan. Okay, kau nak buat dulu. Kau sini. Okay, so sekarang saya nak buat dia punya sambal belacan. Okay? Okay, sambal belacan taruh tepi. Alamak, aku tak ada tempat lagi ya. Lagi berapa minit ni? Assalamualaikum. Alamak, best. Senyum lebar tu Jimmy. Kenapa? Dapat. Tak dapat. Tak apa. Bagus. Okey, tengok. Itu kuah dia sikit. Okey, saya dah habis. Saya habis dulu. Tada, dah habis. Kenapa kau lambat eh? Eh, aku nak kena terlatih. Dah buat kesilapan. Eh, banyaknya nanti rugi tau. Tadi aku nampak. Dua je lah. Izzah taruh tiga. Sorry. Selalu tapi sini. Ayam. Sekarang tinggal lagi. Takut tau cikgu waktu tengok. Waktu kita meet. Tapi sempurna ke tak? Kadang-kadang kita cepat ni kita tak sempurna. Tahu tak apa. Jadi kita nak tengok ni betul ke tak? Okay, dapat ke tak? Kita jangan takut eh. Kita tunggu dengan dengan ikhlas. Okay. Tengok eh, tengok ni saya punya eh. Tak cukup. Ikan masin mesti power. Eh, kau bukan judge tau. Kenapa ambil yang pecah? So, you are not the judge. Okay, jadi sekarang boleh tak Hadi dan Viza, boleh tak you nilai etika kerja kita dulu? Terus terang eh, jangan takut eh, terus terang saja. Ini susah sih. Susah? Kenapa susah? Not even close. Oh dia. Okey. Tak apa. On the scale of 1 to 10, you boleh kasih kita markah tak? Kita kasih markah sama-sama eh.
One, two, three, kita saja. Yang mana dulu? Siapa dulu? Siapa dulu? So, asindamnya. Asindamnya. Satu, dua, tiga. Six. Seven. Wah, seven dia apa? Six. Oh, dia lagi garang ah. Okey, okey. So, sekarang saya punya, so Jimmy punya. Satu, dua, tiga. 6.5. Oh, why dapat seven dia punya? Kira air lagi banyak nak. 0.5. Sikit aja. Okey, terima kasih Adi Pizza. Terima kasih banyak kerana sudi bersama kita hari ini. Saya tak menyesal datang. Tak menyesal. Datang lagi ni. Nak makan pula. Okey, kalau orang belum try istimewa nasi padang, apa you nak recommend dengan orang? Personal ni, saya cakap mesti try nasi ambeng. Itu something very special dekat kedai kita. Dan this something kita started dengan kita punya parents. And so, this one mesti try. Must try. Okey, kita dah tak sabar nak rasa. Dah habis pun kerja. Betul. Kita ambil dia punya yang tadi pemilik dia yang atur. Pasal kita punya macam sebronok lah. Macam tak ada standard gitu. So, we take dia. Okey. Jom silakan, Moi. Silakan. Okey, I will take the rice. Ini rendang besar. Oh, tengok ayam dia. Cantik si ayam dia. Anyway, nasi ambeng guys. Makan seorang-seorang tak best. So, you mesti at least dua orang. Betul tak? Guys, jumpa makan eh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Mari kita tengok rendang dia dulu. Wow. Wow. Jemput tengok. Daging dia memang tender, memang lembut. Ayam gulai ya tadi. So, ayam gulai dia is really, really tasty. Gambar dia is very runup. Sedapnya, ya Allah. The sambal sedap eh. Okey, terung ni dia mesti kalau salah buat macam tak kena kan? So I nak try. Oh, wow. Rendang lembut. Okey, betul, tak pedas. You try sambal belacan. Also, oh, sambal belacan dia belum ambil ya? Not so pedas. Really delicious. Oh, wow. Eh, tasty ya sambal dia. Really good eh. Okay, guys. You datang sini, anda datang sini di Istimewa Nasi Padang di 28 Hoi Fat Road. Okay, sini sebenarnya queue dia panjang. Bermula pukul berapa tau? Saya datang sini pukul 11, queue dah panjang. So, datanglah cepat-cepat. Tapi mereka buka untuk breakfast juga 8 pagi. Closing Friday dah tutup, Saturday Sunday buka. Jadi boleh datang dengan keluarga. Mohon, terima kasih kerana join aku dalam episode ini. Anytime for Nasi Padang. Guys, dah akan share, okay? Terima kasih. InsyaAllah jumpa lagi. Thank you.